Beverly Hills, California. Kawasan elit di mana hanya golongan 1% dunia menetap. Di sini, kekayaan bukan sekadar gaya hidup, ia adalah perisai. Tapi pada malam 20 Ogos 89, perisai itu hancur berkecai. Di dalam sebuah banglo mewah bernilai jutaan dolar di North Elm Drive, satu laporan kecemasan diterima. Suara Lyle Menandes kedengaran meraung di corong telefon, mendakwa seseorang telah membunuh ibu bapa mereka. Apabila polis tiba, mereka disambut dengan pemandangan yang ngeri. Jose dan Kitty Menandes ditemui kaku di ruang tamu. Mereka ditembak dari jarak dekat dengan senapang patah. Tiada kesan pecah masuk, tiada barang berharga yang hilang. Satu negara mula bertanya. Siapa yang sanggup melakukan kekejaman ini terhadap keluarga yang nampak sempurna? Siasatan awal buntu, namun tingkah laku Lyle dan Eric mula mencurigakan. Dalam masa beberapa bulan selepas kematian ibu bapa mereka, dua beradik ini mula berbelanja besar, kereta mewah, jam Rolex, pakaian berjenama mereka seolah-olah sedang meraihkan kebebasan dengan harta peninggalan 14 juta dolar. Akhirnya, rahsia itu terbongkar apabila Eric mengaku kepada pakar psikiatrisnya. Pada Mac 1990, kedua-duanya ditangkap. Perbicaraan mereka menjadi salah satu kes paling popular dalam sejarah TV Amerika. Jaksa pendakwa menyifatkan mereka sebagai pembunuh berdarah dingin yang tamakkan harta mereka membunuh untuk hidup mewah. Itulah naratif yang diterima dunia selama tiga dekad. Lyle dan Eric dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup tanpa parol. Kes ditutup. Tapi adakah benar segalanya demi wang? Berpuluh tahun di sebalik tirai besi, satu pendedahan mengejutkan muncul semula. Satu surat lama yang ditulis oleh Eric kepada supupunya ditemui. Surat itu menceritakan penderitaan yang tidak terungkap Lyle dan Eric mendakwa mereka adalah mangsa penderaan seksual yang ngeri oleh bapa mereka sendiri, Jose Menandes, sejak mereka kecil. Mereka menembak malam itu bukan kerana mahu kaya, tapi kerana ketakutan yang melampau. Dunia mula tersedar. Mungkin banglo mewah itu bukanlah istana, tapi sebuah sangkar imas yang menyeksa jiwa mereka. Kini, di era media sosial dan dokumentari Netflix, kes ini kembali meledak malah ikon global seperti Kim Kardashian turut bersuara menuntut agar hukuman mereka disemak semula. Pada tahun 2025, satu pergerakan besar di Amerika menuntut pembebasan Lyle dan Eric. Selepas lebih 30 tahun merana, adakah pintu penjara itu akhirnya akan terbuka? Kisah Menendez Brothers bukan sekadar tentang pembunuhan, ia tentang kegagalan sistem dan tentang pencarian keadilan yang memakan puluh tahun. Apa pendapat korang? Adakah mereka pembunuh kejam atau mangsa yang terdesak? Tulis pendapat korang kat bawah. Selepas malam berdarah itu, Eric dan Lyle tidak kelihatan seperti anak yang sedang berkabung. Dalam tempoh enam bulan sahaja, mereka membelanjakan hampir 15 juta dolar. Mereka membeli jam tangan Rolex emas, kereta Porsche Carrera dan mengupah jurulatih teknis peribadi dengan gaji ribuan dolar seminggu. Perubahan gaya hidup yang mendadak ini mula menimbulkan tanda tanya kepada pihak polis. Adakah ini benar-benar pembunuhan balas dendam atau sekadar tamak akan harta pusaka? Detektif Les Zola mula mengekori setiap langkah mereka, mengumpul bukti daripada setiap resit pembelian mewah yang mereka tinggalkan. Di dalam bilik mahkamah, peguam bela Leslie Abramson muncul sebagai pelindung Eric dan Lyle. Dia tidak menafikan pembunuhan itu, tetapi dia mendedahkan alasan di sebaliknya. Leslie membawa hujah bahawa adik-beradik ini bertindak kerana ketakutan yang melampau akibat penderaan seksual dan fizikal bertahun-tahun oleh bapa mereka, Jose Menendez. Dunia mula berbelah bahagi. Adakah mereka pembunuh berdarah dingin atau mangsa yang terdesak untuk menyelamatkan nyawa sendiri? Perbicaraan ini menjadi antara yang paling sensasi dalam sejarah Amerika, memaksa orang ramai mempersoalkan apa yang sebenarnya berlaku di sebalik pintu tertutup banglo mewah mereka. Selepas lebih 30 tahun mereput di sebalik jeruji besi, satu kejutan muncul pada tahun 2024. Roy Rosello, bekas ahli kumpulan band terkenal menuduh tampil membuat pengakuan berani. Roy mendakwa bahawa dia juga telah menjadi mangsa dera Jose Menendez ketika dia masih remaja pendedahan ini menyokong dakwaan Eric dan Lyle selama ini. Kini, dengan sokongan daripada ribuan netizen di TikTok dan penglibatan ikon seperti Kim Kardashian, sistem perundangan Amerika digesa untuk menilai semula kes ini. Adakah pintu penjara akhirnya akan terbuka untuk Menendez Brothers atau adakah mereka akan kekal di sana selamanya?